Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu lagi bersama Cikgu Yat kali ini masih lagi di dalam bab 7 graf gerakan sebelum ini kamu telah mempelajari laju merupakan kadar perubahan jarak terhadap masa di mana rumusnya adalah jarak per masa hal laju pula sebenarnya adalah kadar perubahan sesaran objek pada arah tertentu terhadap masa. Ini melibatkan sesaran bila laju melibatkan jarak Okey, tapi kita lebih fokus kepada laju lah, laju ya. Laju adalah jarak per masa. Manakala pecutan pula adalah laju per masa. Okey, kita akan fokus kepada dua inilah. Standard pembelajaran bagi kali ini adalah mentafsir graf laju masa dan menghuraikan gerakan berdasarkan graf tersebut. Bagaimana nak mentafsirkan graf laju masa? Okay, kita teliti graf laju masa di bawah. Kita ada P ke Q, Q ke R, R ke S dan dah dilabelkan rantau A, B, C. Okey. Di sini ada masa T1, T2, T3 dan kelajuan di sini kita ada U, V. Di sini dia memecut. Dia ada pecutan di sini eh. Dia memecut daripada kelajuan U, dia memecut sehingga dia mencapai kelajuan V pada titik Q di sini. Pada masa T1. Selepas itu, dia dengan laju seragam menuju ke R. Poin ini, Q hingga R dengan keadaan laju yang seragam bermaksud tiada pecutan. Tiada pecutan dalam tempoh masa T1 sehingga T2. Kemudian, daripada R ke S, nyah pecutan. Berlakunya nyah pecutan daripada, hal, daripada laju V berkurangan sehinggalah sifar pada masa t3 okey kita akan teliti satu, satu persatu okey seperti yang saya cakap tadi dari p ke q kelajuan dia bertambah dari u hingga ke v kecerunan graf ini bernilai positif maka kadar perubahan laju ataupun kita panggil sebagai pecutan bernilai positif ya yeah. Kecerunan graf ini merujuk kepada pecutan ataupun kadar perubahan laju. Ia adalah perkara yang sama. Istilah yang sama dengan pecutan ataupun kecerunan. Okay. So, pecutan di sini adalah perubahan laju per perubahan masa. Perubahan laju adalah V tolak U. Perubahan masa adalah T1 tolak sifar. Luas trapezium di bawah ini iaitu huruf A ialah merujuk kepada jarak yang dilalui dalam tempoh T1 saat. Bagi graf laju masa, rantau di bawah graf ini merujuk kepada jarak yang dilalui. Okey. Seterusnya kita rujuk kepada ke, uh, seterusnya kita rujuk kepada kawasan Q ke R. Tiada perubahan laju, kecerunan sifar tidak memecut, tapi dia bergerak dengan laju seragam luas segi empat tepat B. Okey. Merujuk kepada jarak yang dilalui dalam tempoh T2 tolak T1 saat. Seterusnya, kita lihat kepada RS, kelajuan objek berkurangan dengan kecerunan graf bernilai negatif. Yang dinyatakan juga nyah lah. Kadar perubahan laju terhadap masa bernilai negatif di mananya pecutan ini adalah perubahan laju per perubahan masa. Perubahan laju di sini adalah sifar tolak V. Kenapa sifar? Sebab so, kita mesti melahmas, laju akhir tolak laju mula. Laju akhir dia berhenti sifar. Laju akhir dia mulanya pecutan V. Sifar tolak V per T3 tolak T2. Tidak ada perubahan arah gerakan objek kekal pada arah yang sama. Dia gerakan dia sama, dia masih lagi direction yang sama, cumanya dia berlakunya pecutan. Luas segi 3C bawah ini segi 3 merujuk kepada jarak yang dilalui dalam tempoh t3 tolak t2. Okey, suka cikgu nak ingatkan di sini bagi graf laju masa, kecerunan negatif merujuk kepada nyah pecutan. Kecerunan negatif bagi graf jarak masa berbeza ya. Sebab itu di sini cikgu nyatakan tidak ada perubahan arah. Kalau graf jarak masa, dia negatif kecurunan, maksudnya dia berubah arah. Berbeza dengan graf laju masa, negatif kecurunan hanya merujuk kepada nyah pecutan masih pada arah yang sama. Dan lagi satu, ingat luas di bawah graf ini merujuk kepada jarak yang dilalui pada suatu tempoh yang tertentu. Ya. Mari kita lihat contoh yang pertama. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan kereta Puan Salina dalam tempoh 15 saat, sifar hingga 15 saat. Hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat per saat bagi 5 saat yang pertama. Unit ini dinyatakan kadar perubahan laju dengan unit meter per saat per saat. Ini adalah pecutan ataupun merujuk kepada kecerunan pada 5 saat yang pertama di sini. Ya, 5 saat yang pertama di sini kita nak kira kita punya kecerunan ataupun kadar perubahan laju ataupun pecutan. Okey. Lepas tu B huraikan gerakan kereta bagi tempoh 5 saat yang kedua. Kita nak huraikan 5 saat yang kedua di sini yang mendatar ni. Hitungkan jumlah jarak dalam meter yang dilalui dalam tempoh 15 saat. Jumlah jarak 15 saat sepanjang perjalanan semua luas di bawah graf. Kita lihat penyelesaiannya. Kadar perubahan laju adalah perubahan laju per perubahan masa. Perubahan laju di sini bermula dengan 20 sehingga 40. So, 40 tolak 20 lah. Perubahan masa adalah 5 saat. Ok, 40 tolak 20 per 5 tolak sifar. Kita dapat 4 meter per saat per saat. Ini adalah unit bagi pecutan. Jawapan kita bagi A. Next B. Gerakan bagi tempoh 5 saat yang kedua, kereta bergerak dengan laju seragam. Kita kena sebut perkataan laju seragam. Berapa? 40. Kena nyatakan juga 40 meter per saat untuk tempoh 5 saat. Okey. Kereta bergerak dengan laju seragam 40 meter per saat untuk tempoh 5 saat. Soalan C. Jumlah jarak merujuk kepada luas di bawah graf. So, kita ada luas A, kita ada luas B dan luas C. Luas A adalah berbentuk trapezium. Okay, trapezium rumus kita 1 per 2 darab A tambah C hasil tambah 2 garisan selari darab dengan A tambah B darab dengan C. Okay, A tambah B ni 2 yang selari. Dalam trapezium kita 2 yang selari adalah garisan sini dan yang tinggi ni. So 20 tambah 40 Ok, sini kita dapat 20 tambah 40 C adalah yang Bertentangan Yang garisan satu lagi ni Ok, yang berserenjang dengan kedua-dua garisan ni Iaitu 5 So, kita dapatlah 1 per 2 darab 5 darab 20 tambah 40. Okey, ini baru A. B pula, kita kena tambah luas segi 4. Kita tambah luas segi 4B, iaitu yang ini lima darab empat puluh. 10 tuan lima lima darab empat okay, puluh. Next, kita kena tambah jarak di kawasan C iaitu bentuk trapezium lagi sekali. Satu per dua darab A yang bahagian dua yang selari ni empat puluh tambah enam puluh darab garisan yang berserenjang ini lima ya okay, ni ya ini adalah a ini adalah b dan ini adalah c maka jawapan kita adalah 600 meter kita lihat contoh yang seterusnya encik daniel wong memandu kereta ke kedai serbaneka untuk membeli surat kabar. graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan kereta encik daniel wong dari rumah ke persimpangan jalan sebelum sampai di kedai serbaneka tersebut dari rumah pergi persimpangan jalan dan sampai kedai serbaneka. Sampai ke kedai serbaneka dia mesti stop lah maksudnya dia dah sampai kat sini. Soalannya, uraikan gerakan kereta Encik Daniel Wong untuk tempoh 10 saat yang pertama. Gerakan dia 10 saat yang pertama di sini. Apakah yang berlaku terhadap gerakan kereta Encik Daniel Wong dari saat ke-10 hingga saat ke-20 di sini? Hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat per saat bagi 5 saat terakhir. Yang di sini 5 saat terakhir kita nak tahu kecerunan kita lah. Hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa nyah pecutan. Nyah pecutan di sini ya. Eh? Dan huraikan gerakan kereta pada tempoh tersebut. So untuk jarak kita kena kira luas di sini nanti. Dan kita huraikan gerakan dia. Okay, jom kita lihat penyelesaiannya. Kadar perubahan laju terhadap masa untuk 10 saat yang pertama di sini adalah sama dengan perubahan laju per perubahan masa di mana perubahan laju kita adalah 25 tolak sifar per 10 tolak sifar. Maka jawapan kita 2.5 meter per saat per saat. Okay. Ini adalah pecutan. Dia memecut ya. Kereta mengalami pecutan dengan kadar 2.5 meter per saat per saat dalam tempoh 10 saat. Bila kita nak buat huraian ni, kita kena nyatakan apa gerakan dia. Okey, pecutan. Berapa nilai pecutan, tempoh masa. Okey, okay, next. Kereta Encik Wong bergerak dengan laju seragam 25 meter per saat dari saat ke-10 hingga saat ke-20. Kawasan yang seragam ni, apa yang berlaku? Okey, kita nyatakanlah. Kereta Encik Wong bergerak dengan laju seragam berapa 25 meter per saat. Laju unit kita meter per saat. Ya. Eh? Laju. Untuk pecutan meter per saat per saat. Jangan tertukar tau. Okey. 25 meter per saat. Dari saat ke 10 hingga saat ke 20. Kita kena nyatakan. Ataupun kalau kamu kata dalam tempoh 10 saat pun diterima. Next. Kita kena kira kadar perubahan laju. Di sini. Dalam tempoh 15 saat terakhir ni. Mas, perubahan laju dia adalah Masa akhir kosong sifar. Masa dia mula menyah pecutan adalah 25. Sifar tolak 25. Per jumlah perubahan masa 35 tolak 20. So jawapan kita negatif 5 per 3 meter per saat per saat. Kita boleh tulis seperti ini. Pecutan sama dengan negatif 5 per 3. Bila kita kata pecutan, kita tulis negatif. Atau kamu boleh kata nyah pecutan sama dengan 5 per 3. Bila dah nyatakan itu nyah pecutan, tidak perlu tambah negatif. Abaikan negatif. Untuk nyah pecutan itu dah merujuk kepada nilai pecutan yang negatif. Okey? Nyah pecutan dia dah negatif lah. Tak payah negatif dua kali. So, ada dua cara penulisan. D. Jarak yang dilalui semasa nyah pecutan adalah jarak dalam 15 saat yang terakhir di sini. Kita nak kira jarak di sini. Maka kita perlukan rumus segitiga untuk jarak di sini 1 per 2 darab tapak darab tinggi. So, tapak kita 15, darab tinggi kita 25. Okay, ini yang 15 tadi. Masa kita jawapan 187.5 meter. Kita huraikan gerakan dia. Kereta bergerak sejauh 187.5 meter. Okey, jarak ni. Dalam tempoh 15 saat, tempoh masa dia nyah pecutan dengan nyah pecutan 5 per 3 meter per saat per saat. Kalau awak nak guna istilah pecutan, dengan pecutan negatif 5 per 3 meter per saat per saat. Mungkin kamu fikir, kenapa tak tulis dalam bentuk perpuluhan? Okey, sebenarnya jawapan pecahan lebih tepat berbanding perpuluhan kerana kalau awak dapat perpuluhan awak kena bundarkan dalam dua tempat perpuluhan kita dah hilang ketepatan tu so awak tekanlah simbol abc kalkulator awak tu dapatkan jawapan dalam bentuk pecahan yang lebih tepat okey okey itu saja daripada cikgu kali ini kita akan bertemu lagi di video yang akan datang jangan lupa like dan subscribe thank you for watching guys bye